Yang Teramat Mulia Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Malik Ibni Kebawah Dudia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Maizuddin Wad Daulah berkenan berangkat ke Majlis Bertadarus Khatamul Quran dan bertahlil anjuran Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Majlis berlangsung di Kompleks Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah di Ibu Negara. Keberangkatan Yang Teramat Mulia selaku pengerusi Jamaah Tadbir Yayasan dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Indra Pahlawan Datuk Seri Setia Awang Haji Suyo bin Haji Osman Menteri Pendidikan selaku pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan. Yang Berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan yang juga Timbalan Pengerusi 2 Jamaah Tadbir Yayasan dan Awang Haji Ibrahim bin Haji Ismail Pengarah Urusan Yayasan. Majlis dimulakan dengan bacaan 30 juzuk Al-Quran oleh pembaca-pembaca terdiri daripada muallim dan pelajar Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassanal Bolkiah disusuli dengan Majlis Khatam Al-Quran yang dipimpin oleh Awang Muhammad Hashim bin Abdullah, muallim institut tersebut. Majlis diteruskan dengan tahlil serta doa khatam dan tahlil dikapalai oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar Ketua Hakim Syar'i. Majlis Tadarus Al-Quran 30 Juzuk di bulan Ramadan, Majlis Perundingan Mukim dan Kampung beserta rombongan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jabatan-jabatan di bawahnya berakhir dengan Majlis Khatam Al-Quran petang tadi. Majlis dimulakan dengan penyampaian sumbangan derma kepada 19 orang anak yatim dari Kampung Perpindahan Serasa yang disampaikan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Juga diselajurkan penyampaian wakaf bagi keperluan masjid berkenaan. Majlis merupakan salah satu acara keagamaan yang dikendalikan setiap tahun oleh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dalam mendekatkan lagi hubungan silaturahim antara kementerian dan pemimpin akar umbi dan penduduk mukim dan kampung di daerah Brunei dan Muara. Kementerian Pembangunan dan jabatan-jabatan di bawahnya petang tadi mengadakan majlis tadarus, tahlil dan berbuka puasa di Masjid Universiti Brunei Darussalam. Majlis tersebut merupakan salah satu aktiviti keagamaan tahunan yang dikelolakan oleh Kementerian Pembangunan dalam meraih manfaat dan memperbanyakkan pahala di bulan suci Ramadan ini. Majlis dimulakan dengan penyerahan wakaf yang disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Bahrain bin Abdullah Menteri Pembangunan kepada Awang Haji Jofri bin Haji Hidup Imam Masjid Universiti Brunei Darussalam. Majlis diteruskan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan ayat-ayat suci Al-Quran dimulakan oleh Yang Berhormat Menteri Pembangunan. Juga hadir Datuk Paduka Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar Timbalan Menteri Pembangunan, Awang Haji Muhammad Lutfi bin Abdullah Setiausaha Tetap Pentadbiran dan Keuangan Kementerian Pembangunan dan Awang Haji Marzuki bin Haji Muhsin Setiausaha Tetap Teknikal dan Profesional Kementerian Pembangunan. Sumbangan projek Fastabiqul Khairat Kementerian Pendidikan mensasarkan anak-anak yatim di beberapa buah sekolah di seluruh negara. Utirannya selepas ini teruskan bersama berita perdana.
Memberikan bantuan kepada masyarakat yang memerlukan lebih-lebih lagi semasa bulan Ramadan ini antara tujuan projek Fastabiqul Khairat Kementerian Pendidikan. Projek kali kedua ini dikendalikan oleh unit beruniform dan perkhidmatan kemasyarakatan Jabatan Pendidikan Co-Curriculum. Antara sasaran projek ialah membantu anak-anak yatim kementerian berkenaan. Petang tadi, 17 orang anak yatim dalam kalangan jabatan-jabatan di Kementerian Pendidikan menerima sumbangan pada majlis yang diadakan di Dewan Utama Jabatan Perkembangan Co-Curriculum. Penyampaian sumbangan derma berupa hamper beserta wang tunai sebanyak RM200 bagi setiap seorang disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Indra Pahlawan, Datuk Seri Setia Awang Haji Soyeh bin Haji Osman, Menteri Pendidikan. Projek antara lain dihasrat dapat melahirkan insan yang mempunyai hubungan rapat dengan masyarakat serta aktif dalam aktiviti kemasyarakatan dalam membantu golongan yang memerlukan, lebih-lebih lagi menjelang Hari Raya Aidilfitri. Sumbangan yang sama juga disurahkan kepada wakil-wakil di setiap daerah yang akan diagihkannya kepada anak-anak yatim di beberapa buah sekolah di seluruh negara. Pada tahun ini, Jabatan Pendidikan Co-Curriculum telah mengumpulkan 454 guni beras dan 376 kotak yang mengandungi makanan asasi untuk diagih-agihkan kepada para penerima. Juga hadir Pengiran Datuk Berdeka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Pendidikan dan Dr. Dayang Hajah Rumaizah binti Haji Muhammad Saleh, Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Program Kembara Amal Ramadan yang diungkayahkan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan diteruskan lagi dengan 5 buah keluarga di daerah Brunei dan Muara menerima sumbangan. Para penerima terdiri daripada golongan orang susah, termasuk warga emas dan orang kelainan upaya. Bantuan berupa sebuah rumah kabin jenis mudah alih merupakan salah satu sumbangan yang diberikan. Penerimanya pasangan Awang Wahid bin Haji Abdullah dan Dayang Sibulan binti Haji Buntar di Kampung Junjungan. Majlis penyerahannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Lela Raja, Meja Jandera Besara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Sebelum ini pasangan berkenaan tinggal di sebuah pondok usang di kawasan yang sama dan enggan berpindah ke kawasan lain atas alasan untuk memudahkan mereka mendapatkan sumber pencarian. Bagi memastikan keselamatan, kesejahteraan dan keselesaan penerima yang juga cacat penglihatan ini, Jabatan Pembangunan Masyarakat membantu mereka dengan mendapatkan rumah kabin yang lebih selamat dan selesa. Bagi saya sendiri pribadi dengan suami saya bersegembira. Masanya alhamdulillah lah nyerong dibagi rumah kebenarnya. Pasalnya kalau kami di rumah lama kan kami susah lah macam nyerong barang perabot pun ada apa susah, dapur pun nyerong ada kadar lah. Madras bertahlil bagi ayahanda dan bonda ke bawah Dulia Mahamudia, Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadu Khairiwaddin dan almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit terus diadakan di bulan Ramadan yang penuh berkat ini. Pagi tadi, rombongan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan mengadakan majlis tersebut di Kubah Makam Diraja. Majlis bertahlil merupakan aktiviti keagamaan kementerian dan jabatan-jabatan di bawahnya bagi menyemarakkan bulan Ramadan di samping meningkatkan hubungan silaturahim dalam kalangan pegawai dan kaki tangan kementerian berkenaan. Rombongan diketuai oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major Jeneral Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir Yang Berhormat Awang Iswandi bin Ahmad, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Haji Nur Jusmin bin Haji Abdul Samad, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Allah.
Majlis Perundingan Mukim Sangkurong juga mengadakan majlis bertahlil bagi ayahanda dan bonda ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairiwaddin dan Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit. Antara yang hadir yang berhormat Pin Datuk Imam, Datuk Paduka Sri Setia Ustaz Haji Awang Abdul Hamid bin Bakal dan yang berhormat Pihin Orang Kaya Putra Maharaja, Datuk Paduka Awang Haji Abdul Ghani bin Pihin Datuk Pekar Medewa, Datuk Paduka Awang Haji Abdul Rahim, Ahli-Ahli Majlis Masyarakat Negara. Juga hadir Datuk Paduka Haji Puasa bin Orang Kaya Sri Pahlawan Tudin, Penasihat Majlis Perundingan Mukim Sangkurong. Nilai sebagai seorang pendidik ialah beriltizam dan patuh kepada keperluan etika, menguasai ilmu yang diajar, berkemahiran tinggi dalam pedagogi di samping bertanggungjawab sebagai ejen perubahan dalam masyarakat. Perkara ini antara yang ditekankan dalam ceramah kepada bakal graduan College University Perguruan Agama Sri Begawan Kupu SP. Ceramah tersebut antara pengisian program pemantapan saksiah pelajar bagi bakal graduan. Program selama 3 hari ini dihadiri oleh 270 orang bakal graduan Kupu SB yang akan menamatkan pengajian pada tahun ini. Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, pemangku rais Kupu SB, menerusi ceramahnya bertajuk Ustaz-Ustazah Profesional, menekankan aspek profesionalisme dalam kerjaya sebagai pendidik atau pensyarah. Dr. Haji Adnan juga menyeru agar para bakal graduan memastikan mereka fasih bacaan Al-Quran, sempurna solatnya dan berkebolehan dalam bacaan dan tulisan jawinya apabila telah menamatkan pengajian mereka di kolej nanti. Melalui program ini, para peserta akan mendengar beberapa sesi ceramah lagi bagi tujuan memupuk kesedaran dan tanggungjawab mereka sebagai graduan berwibawa dengan ciri-ciri intelektual dan kepimpinan yang tinggi. Program juga diharap dapat membentuk sahsiah graduan ke arah kecemerlangan insan yang bertakwa. Bulan suci Ramadan, bulan melatih diri yang bakal mencetuskan momentum untuk kebaikan yang akan diteruskan pada bulan-bulan selanjutnya. Ramadan juga memberi peluang kepada umat Islam untuk meningkatkan amalan dan ketakwaan diri dan jiwa. Perkara tersebut antara yang disentuh dalam forum khas Ramadan, Anjuran Pusat Dakwah Islamiah pagi tadi. Forum yang bertajuk Madrasah Ramadan disampaikan oleh dua orang ahli panel terdiri daripada pegawai-pegawai Pusat Dakwah Islamiah, Awang Haji Ahmad Abdul Salam bin Haji Abdul Rahman dan Awang Isham bin Awang Ismail. Forum antara lain mengongsikan kelebihan bulan Ramadan yang merupakan madrasah terbaik mendidik rohani agar selalu berwaspada terhadap pengaruh hawa nafsu serta mengelakkan diri daripada melakukan perkara maksiat dan mungkar. Antara hadir, Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pemangku pengarah Pusat Dakwah Islamiah. Forum dihadiri oleh pegawai-pegawai kerajaan. Radio Television Brunei RTB meneruskan lagi projek Jalinan Kasih bagi mendekati masyarakat dalam pelbagai peringkat. Projek kali ke-9 itu dilaratkan hari ini dengan mengunjungi 6 buah rumah golongan yang kurang berkemampuan di daerah Tutong. Projek diungkayahkan oleh Perkhidmatan Radio dengan sokongan beberapa individu dan agensi swasta. Ia juga merupakan antara usaha RTB bagi mendekati masyarakat dengan latar belakang kehidupan yang berbeza bagi memberi bantuan khususnya kepada anak-anak yatim, warga emas, orang yang berkeperluan khas, saudara baru dan orang yang kurang berkemampuan. Terima kasih saya ucapkan kepada pihak RTB di atas sumbangan tadi. Bersyukurlah orang sekurang-kurangnya ada juga membantu mengurangi beban atau apalagi sempena menyambut Aidilfitri yang akan datang ini. Kami merasa berbesar hati dan mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada anggota-anggota RTB yang menyumbangkan bantuan pada kami. Projek Jalinan Kasih akan dilaratkan ke daerah Temburong esok dan Sabtu ke daerah Blai. Sekolah Rendah Merangking menerima sumbangan berupa buku latihan dan alat keperluan sekolah dari Sekolah Antarabangsa Panaga.
Sumbangan tersebut dihulurkan kepada 18 orang murid sekolah berkenaan sebagai mendorong mereka akan lebih bergiat dan tekun dalam bidang pembelajaran masing-masing. Ia juga sebagai usaha mengeratkan hubungan silaturahim antara sekolah antarabangsa Penaga dengan sekolah rendah Marangking. Bagi pihak sekolah rendah Merangking dan juga murid-murid dan ibu bapa di sini, kami sangat-sangat menghargailah sumbangan seperti ini. Adalah diharapkan dengan ada bantuan pembelajaran yang disumbangkan oleh Penaga International School, murid-murid akan lebih bersemangat, bermotivasi lagi untuk belajar lebih tekun dan itulah bersemangat lagi lah. Akibat memiliki barang tegahan kastam, seorang lelaki warga negara Indonesia dipenjarakan 12 bulan setelah gagal membayar denda RM39,500. Sudiono berusia 48 tahun didapati bersalah memiliki 71 karton rokok pelbagai jenama. Semua barang terlibat dirampas untuk dimusnahkan. Kejohanan bola keranjang Grand Veteran dan Terbuka Wanita 2017 menutup tirainya malam ini. Semalam berlangsung dua perlawanan untuk menentukan tempat ketiga. Pasukan SSB Hani Karsmat A menewaskan pasukan Indra Envoy Transportation, sementara pasukan Fitness Zone menangkah atas pasukan Konsep 3B3G. Dalam perlawanan pertama kategori terbuka wanita, menyaksikan Hani Karsmat A berjersi merah mendahului permainan pada suku pertama. Pada suku-suku seterusnya, Hani Karsmat A terus mengukuhkan kedudukan dengan mengutip mata demi mata sehingga memenangi perlawanan dengan kiraan 71 berbalas 42. Perlawanan kedua kategori lelaki veteran pula menyaksikan Konsep 3B3G berjersi hitam mendahului Fitness Zone. Pada suku kedua, Konsep 3B3G terus mendominasi permainan dengan menambah kutipan mata. Pada suku ketiga, Fitness Zone bangkit dan berjaya mengutip 25 mata. Pada suku terakhir, Fitness Zone terus memberi tentangan dan berjaya memintas kedudukan mata dengan menewaskan Konsep 3B3G dengan kiraan 104 berbalas 99. Perlawanan akhir berlangsung malam ini di tempat yang sama.